Firdaus, awak terfikir tak yang dalam kehidupan seharian kita penggunaan ayat gramatis ni amatlah penting? Hmm, hmm saya tak terfikir pula tentang tu Haris. Hmm. Kalau awak fikir balik semula, kalau kita tiada ke gramatisan dalam ayat yang kita uh, lontarkan ataupun ayat yang kita sebutkan daripada mulut kita, mungkin makna sebenar yang kita ingin sampaikan tidak akan sampai. Hmm. Betul juga Aris. Hmm. Cuba kita bayangkan Semalam kan hmm? Saya Beli barang kat sana Kat sana tu ha. Kau beli barang apa kat sana? Hmm. Saya tak beli apa-apa pun Beli Barang dapur Saja Barang dapur saja? Hmm. Baik para penonton sekalian Seperti yang anda lihat Dalam situasi yang berlaku sebentar tadi Menunjukkan Penggunaan ayat yang tidak gramatis Merupakan penggunaan ayat Yang tidak mengikut standard sistem tata bahasa Melayu yang tepat. Di mana kalau kita lihat, mungkin dia ada kehilangan subjek, predikat, penyusunan subjek, predikat, unsur, objek, pelengkap, penegas yang tidak mengikut turutan yang betul ataupun mengikut sistem tata bahasa standard Melayu yang baku. Hal ini menunjukkan makna sebenar yang ingin disampaikan oleh penutur itu sendiri tidak dapat disampaikan dengan tepat. Ianya akan menjadi satu kekeliruan seperti yang kita lihat dalam situasi tersebut. Mungkin penutur ingin menyatakan tempat sebenar yang dia pergi tapi pada akhirnya pendengar tidak dapat memahami dengan jelas maksud yang ingin disampaikan oleh penutur yang tidak menggunakan ayat yang gramatis tadi. Baik, para penutur sekalian, ini merupakan situasi jika kita menggunakan ayat gramatis dengan betul. Fidaus, awak nak tahu tak? Semalam saya pergi ke pasar raya Giant untuk membeli barang dapur. Oh, begitu. Mesti awak pergi ke sana sebab Elang dah masuk. Ya, betul itu Fidaus. Hai, apa khabar semua? Saya Cikgu Haris. Saya akan menerangkan tentang fungsi gramatis ayat. Para penonton tahu atau tidak? Maksud gramatis ayat Baik, gramatis ayat secara ringkasnya bermaksud ayat yang dibina mengikut hukum dan peraturan tata bahasa yang betul dalam sesuatu bahasa. Dalam konteks ini, bahasa kita bahasa Melayu. Penonton terfikir atau tidak bagaimana keadaan jika sesuatu ayat itu gramatis? Sesuatu ayat yang gramatis jika yang pertama mempunyai subjek dan predikat Ataupun mempunyai struktur ayat yang lengkap Serta ayat gramatis mesti mempunyai dua bahagian utama Iaitu subjek yang merupakan orang, benda atau perkara yang menjadi fokus ayat Manakala predikat menerangkan apa yang dilakukan oleh subjek Yang kedua mempunyai susunan ayat yang betul Kata dalam ayat perlu disusun mengikut aturan yang betul supaya makna tidak berubah. Sebagai contoh, bahasa Melayu menggunakan susunan subjek, predikat, objek dan keterangan. Yang ketiga, ayat yang gramatis jika mempunyai penggunaan imbuhan yang tepat. Ayat yang gramatis menggunakan imbuhan awalan, akhiran, apitan atau sisipan dengan betul supaya kata menunjukkan makna yang tepat. Sebagai contoh, guru sedang mengajar pelajar. Ini menunjukkan ayat yang gramatis. Jika ayat tidak gramatis, penggunaan imbuhannya akan salah. Iaitu sebagai contoh, guru sedang diajar pelajar. Ini menunjukkan makna tidak dapat tidak disampaikan dengan tepat. Yang keempat, kesesuaian kata dengan konteks Kata mesti digunakan mengikut makna dan situasi sebenar. Kesilapan pemilihan kata boleh menyebabkan makna ayat berubah atau tidak logik. Contoh ayat yang gramatis, saya membeli sayur di pasar. Jika ianya tidak gramatis, saya membeli sayur dalam pasar. Ini menunjukkan penggunaan kata sendi dalam tidak sesuai. Dan akhir sekali, sudah pasti menepati sistem tata bahasa. Ayat yang gramatis hendaklah mengikut sistem tata bahasa Melayu yang baku. Tetapi penonton terfikir tak penting atau tidak ayat yang gramatis ini. Ya, ayat yang gramatis penting kerana yang pertama menyampaikan makna dengan jelas dan tepat. Jika penutur menggunakan ayat gramatis, maka pendengar akan memahami makna yang ingin disampaikan oleh seorang penutur tersebut. Yang kedua, memastikan komunikasi yang berkesan. Ayat yang gramatis akan membantu melancarkan sesuatu komunikasi. Yang ketiga, mengelakkan salah tafsir atau kekeliruan makna penggunaan ayat yang tidak gramatis akan menyebabkan keliruan seperti yang kita dapat lihat dalam video yang sebelumnya Akhir sekali dapat menjaga kelestarian bahasa Melayu Ayat yang gramatis akan menjaga kelestarian bahasa Melayu dan mengelakkan daripada perkara-perkara seperti kerancuan bahasa Ish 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 kenapa ni sekarang ni jadi macam ni ni Kenapa yang isu keracuan bahasa dalam bahasa Melayu ni sangat berlulasa ni sekarang ni? Eh, apa nak jadi dengan generasi akan datang ni? Ish, ish, ish. Teruklah penggunaan bahasa Melayu sekarang ni. Eh, Kedut, kau pun tengah tengok pasal isu keracuan bahasa ke? Ya, betul. Oh, betul. Ah, ni tengok ni. Kau tengok ni. Baru-baru ni aku tengok dekat Facebook. Aku tengok pasal ni. Tengok tu. Wish. Saya pernah kerja. Airlines. Airlines. Tak ada bin, bin atau binti. T. Tak apa. As long, long as AJM nama, nama tu, tu betul. betul. Ish. Kalau kita tengok kat sini, dia campur bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu. Apa kau rasa? Ish. Apa kau rasa? Aku rasa kan, penggunaan bahasa Inggeris dalam bahasa Melayu ni tak patut sepatutnya. Betul kan? Oh. Kenapa? Kenapa? sebab bahasa Melayu ni dia merupakan satu bahasa saja dia bukan ada bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris jadi tak patut dicampur adukkan dengan bahasa Inggeris oh faham jadi um, dengan adanya bahasa-bahasa macam ni dia macam mana bentuk dia macam mana apa kesan dia nanti-nanti okey kalau dalam bentuk isu kerancuan bahasa yang kita tengok tadi ni dia menggunakan bahasa Inggeris. Nampak kita boleh nampak dekat sini? Airlines. Airlines ni apa? Airlines ni ialah syarikat. Ha, Syarikat penerbangan. Jadi kenapa dia tak tulis syarikat penerbangan? Dia tulis Airlines. Jadi kat sini dah salah. Penggunaan bahasa dia kat sini. Sebab dia menggunakan bahasa Inggeris dalam teks tersebut. Faham. Hmm. Kita tengok contoh yang lain pula. Kita ada uh, S-Long. Nampak dekat sini dalam komen ni? Dia ada tulis S-Long. Oh. Ha kita boleh guna perkataan uh, selagi. Se, ha, selagi kita, kan? Ha, selagi. Tak perlu guna perkataan bahasa Inggeris dalam bahasa Melayu ni. Jadi a uh, berdasarkan dalam gambar ni kan, kita nampak ada banyak kesalahan. Okay, isu kerancuan bahasa dalam teks tersebut. Yelah, saya tengok macam ha, bila beli tiket flight, flight ha. tu sepatutnya bahasa Melayu kapal terbang kan? Ha, betul. As long, okay, it's okay. Ha, okey sepatutnya ia ni tak apa kan? Betul. Hmm. Jadi apa kamu rasa dengan isu ni? Saya rasa punca lah kan. Punca berlakunya isu kerancuan bahasa ni bermula daripada sikap generasi zaman sekarang saya rasa. Sebab generasi zaman sekarang ni dia uh, bercampur aduk. Dia gunakan bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris tu sekali. Dia anggap perkara tu biasa. Hmm. Apa pendapat awak faham Saya rasa isu keracuan bahasa ni sekarang semakin rasa. Kerana, sebab apa saya cakap begitu? Sebab um, sekarang banyak uh, generasi muda terdedah kepada media masa hmm. yang tidak terbatas kan um, Contohnya um, kalau kita tengok sekarang, uh, kanak-kanak banyak yang bermain game ROBLOX hmm. okay. Jadi daripada permainan video ROBLOX tu pun Uh, pelajar-pelajar kanak-kanak akan banyak berjumpa dengan orang-orang di luar negara. Jadi, uh, mereka akan uh, secara tidak langsung menyerap uh, bahasa itu ke dalam bahasa mereka. Hmm, tentu. -betul? Hmm. Saya setuju dengan pendapat Fahim sebab kita boleh tengok ni merupakan salah satu contoh dekat dalam media masa. Oh. Hmm. Hmm. Jadi, saya rasa kan kalau perkara ni berlarutan, dia akan memberi kesan jangka masa yang panjang kepada generasi muda zaman sekarang ni salah satu dia adalah mungkin mereka akan cuba menormalisasikan penggunaan bahasa Inggeris dalam bahasa Melayu. Kalau pendapat awak Fahim? Saya, pendapat saya saya bersetuju dengan pendapat kamu. Begitu. Hmm, tak apalah saya nak pergi makan dulu eh. Okey, saya gerak dulu. Okey, jumpa okay. lagi. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para pelajar yang saya kasihi sekalian. Jadi hari ini cikgu ada satu perkara yang penting cikgu nak membincangkan dan memberitahu kepada semua pelajar-pelajar yang saya kasih ini. Okay, jadi kalau seperti yang kita tengok sekarang kan banyak isu-isu keracuan bahasa yang telah berlaku di negara kita ini. Contohnya yang berlaku di media masa dan seperti yang video tadi. Okey lepas tu lepas tu uh, cikgu nak bagi tahu nak beritahu bagaimanakah cara kita nak memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan di negara kita ini. Okey, yang pertama ialah kita boleh menggunakan bahasa Melayu dengan betul dan dalam semua urusan rasmi dan harian. Maksudnya tidak kira daripada etnik mana pun, daripada etnik Cina, Melayu, Siam dan lain-lain kita perlu menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa harian kita walaupun berada di rumah kerana apa? Kerana bahasa Melayu ini merupakan bahasa-bahasa di negara kita. Jadi kita mestilah bangga dengan bahasa yang telah kita miliki ini dan kita perlu mematabatkannya. Jadi dengan uh, cara kita menggunakan bahasa ini, uh, ianya akan membuatkan kita lebih fasih dan cinta kepada bahasa itu sendiri. Okey seterusnya, cikgu ingin mengatakan, Cara yang kedua pula ialah memperkasa penggunaan bahasa Melayu dalam bidang ilmu dan pendidikan iaitu dengan kita mewajibkan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar utama di sekolah dan universiti. Kalau kita tengok sekarang banyak universiti-universiti yang lebih um, beratkan kepada arah bahasa Inggeris yang di mana perkara ini akan membuatkan pelajar-pelajar lebih berminat untuk mempelajari bahasa Inggeris dan menggunakan ia sebagai bahasa harian mereka. Dan langkah yang ketiga ialah memupuk sikap cinta dan bangga terhadap bahasa Melayu. Okey, yang ini cikgu saya nak cikgu-cikgu sekalian ambil uh, tindakan dan ambil cakna ya sebab kita boleh menanam nilai patriotisme bahasa Melayu, bahasa ke dalam diri kanak-kanak ataupun murid ni kan. Dengan melalui banyak cara, kempen, kempen seperti cintai bahasaku, Uh, bahasa ialah uh, tung, tunggakku okey gitulah okey jadi uh, itu sahaja yang cikgu nak cakap pada hari ini wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh